TV KPM Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sudah menyaksikan Road to Success SPM 2021. Bersama dengan saya, host anda hari ini, Wani Keri. Apa khabar semua? Wani harap anda semua sehat-sehat, sejahtera. Kerana apa? Yelah sekarang ini kita tahu, kes pun semakin meningkat. Namun, kita sebagai rakyat Malaysia perlulah sama-sama bertanggungjawab demi memutuskan rangkaian COVID-19 ini dengan sentiasa patuh pada SOP untuk memakai hand sanitizer, pakailah pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter apabila anda berada di tempat awam. Alright. Okey, untuk subjek hari ini semestinya satu lagi subjek yang teras untuk kita sama-sama belajar iaitu subjek biologi. Ha, mesti semua pelajar-pelajar sains dah tak, tak dah tak sabar dah ni nak tahu apa teknik yang akan diberikan oleh guru kita hari ini. Tapi sebelum tu, apa kata kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. itu dia mutiara kata yang dipilih oleh guru jemputan kita hari ini iaitu Cikgu Mardiana. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Kawan ni. Sihat ya Cikgu? Sihat alhamdulillah. Kita bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021. Sebelum ini, kita pernah bersama, saya pernah dengan Cikgu uh, semasa SPM 2020 ya Cikgu. Ya. Sudah lama dan namun kita bertemu Betul. kembali. Dan untuk hari ini, kepada yang tidak tahu, Cikgu Marjana merupakan guru sekolah menengah sains Ulu Selangor. Dan hari ini akan bersama-sama mengajar kita subjek biologi. Tapi sebelum itu, mungkin Cikgu boleh terangkan dulu apa yang akan Cikgu fokuskan untuk biologi hari ini. Terima kasih, Wani. Cikgu gembira sangat bertemu semula dengan Wani. Lama Cikgu. Okey. Uh, baiklah, Wani. Uh, Cikgu akan... Perkenalkan tajuk dan uh -huh. uh, buat ringkasan sikit ya. Yeah. Walaupun uh, hari ini uh, fokus kita ialah uh, tentang tekniknya. Mm -hmm. Tapi cikgu suka mulakan dengan mungkin beberapa perkara penting dahulu. Yeah. Tentang topik ini untuk kita bugarkan ya. Mm -hmm. Baiklah. Jadi, so, tajuknya ialah komposisi kimia dalam sel. Mm -hmm. Kita bukan belajar kimia tahu. Aha, ah, tapi biologi. Dalam sel, maka ianya biologi. Yeah. Baiklah. Jadi, komposisi kimia dalam sel ini sebenarnya berangkumi lima perkara penting uh, yang perlu digarap dan dikuasai oleh murid-muridnya. Apakah lima komposisi kimia dalam sel tadi? Mm -hmm. Yang pertama, kita ada air. Air merupakan... Komposisi kimia daripada kumpulan bukan organik. Uh -huh. Yang kedua kita ada karbohidrat. Yang ketiga kita ada protein. Uh -huh. Yang keempat kita ada lemak atau lipid. Dan yang terakhir kita akan melihat kepada asid nukleik iaitu bahan asas benaan DNA. Hmm, ini merupakan introduction sebagai ringkasan pengenalan subjek hari ini kan cikgu? Ya, betul tapi anda. kita mesti tak sabar dan pelajar di rumah pun nak tahu apa lagi yang akan cikgu ajar untuk subjek ini tapi sebelum apa kata kita saksikan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek biologi dan sama-sama kita berehat seketika dan kembali dalam Dr. Success SPM 2021. Didik TV KPM Dengan memahami bab ini, kita dapat mengetahui akan kelebihan sebatian kimia yang terdapat di dalam makanan kita. Tahukah anda bahawa anggur dapat membekalkan tenaga dengan lebih cepat berbanding roti? Hal ini kerana anggur mengandungi glukosa. Glukosa ialah gula ringkas dan tidak perlu dicernakan. Maka ia akan terus diangkut dan diserap ke dalam sel untuk dioksidakan bagi penghasilan tenaga. Manakala bagi roti pula, ianya perlu dicinakan terlebih dahulu Dan roti juga mengandungi tenaga yang tinggi kerana roti merupakan karbohidrat Biologi dimaksudkan dengan kajian mengenai kehidupan Inilah sebabnya saya suka untuk belajar dengan subjek biologi Kerana saya dapat mengetahui apa uniknya struktur dan fungsi yang ada pada suatu kehidupan Bukan itu saja. Dengan seadanya subjek biologi, segala penyakit dapat dikaji dan disembuhkan. Bahkan, nyawa yang kita sayangi dapat diselamatkan. Saya suka subjek biologi Pada pendapat saya, subjek biologi ini mampu memberikan impak yang besar terhadap kehidupan seorang Sebagai contoh, dalam subjek ini, saya dapat mengetahui keperluan badan saya dan apa yang saya perlu lakukan untuk mengagalkan kesihatan yang saya boleh sekarang ini untuk jangka masa yang lama Bukan itu sahaja, subjek ini juga memberikan kesedaran pada diri saya tentang keindahan dan kesenungan alam yang dicipta oleh Tuhan Didik TV KPM KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita hari ini Cikgu Mardiana Yusof dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor. Okey baik Cikgu tadi sebelum kita mula program RTS ini kita dah sama-sama buat sanitasi. Namun sekarang ini Wani nak ajak Cikgu untuk lagi sekali kita membuat sanitasi. Wani nak ajak Cikgu untuk pakai hand sanitizer ini sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan Cikgu. Lebih kerap lebih bagus kan Wani? Betul. Ha, -ha. Okey, dan Wani pun nak bagi tahu cikgu sepanjang program kita ini kita akan pakai pelitup muka sebagai langkah berjaga-jaga lah ya cikgu. Okey, tapi sebelum cikgu mulakan, kita nak berkenalan lah dengan anak murid cikgu hari ini yang cikgu bawakan dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor. Jom kita nak panggil semua para pelajar yang akan bersama dengan kita dalam Road to Success. Mari kita panggil mereka semua. Assalamualaikum, apa khabar semua? Assalamualaikum, apa khabar? Boleh unmute mic? macamalah. Ha? Okey, semua sihat ya. Okey, jom kita nak minta mereka untuk perkenalkan diri mereka satu persatu. Kita mulakan dengan Alisha. Beritahu nama anda dan umur berapa. Dipersilakan. Alisha. Okey. Alright, tak apa cikgu. Sekarang ni kita nak minta cikgu lah perkenalkan anak murid cikgu sebab cikgu lebih mengenali mereka. Okey, kita nak minta cikgu Mardiana perkenalkan mereka satu demi satu. ni persilakan cikgu. Ya, sudah tentu Ani. Ini semua memang anak murid yang cikgu ajar. Mm -hmm. Jadi, Saya cikgu perkenalkan daripada sebelah kanan cikgu. Ya. Yeah. atas Nur Alisha Iman. Okey. dan di bawahnya ialah Hakim. Mm -hmm. Okey, di sebelah Hakim ke kiri ialah Putra Daniel. Atas puteranya ialah Mirza Takia, uh -huh. dan kita ada uh, di hujung bawah sebelah kiri ialah Nur Eliana. Alright, dan kita ada di atas Tak akhir sekali Daniel Hakimi akan bersama-sama kita hari ini Wani. Ya, yeah, inilah dia tiga orang pelajar lelaki dan tiga orang pelajar perempuan yang akan bersama dengan cikgu dan Wani hari ini yeah. untuk sama-sama kita belajar subjek biologi dan semestinya kita nampak kat sini adalah bakal-bakal saintis ya tengok muka mereka semua ahli-ahli sains semua cikgu. Insya-Allah. Insya-Allah. Jadi, tanpa melengahkan masa kalau cikgu sudah bersedia mari kita mulakan cikgu. Terima kasih Wani. Sama-sama. Oh, baiklah. Jadi, uh, cikgu sambung ya. Mm -hmm. Alright. Okey. Uh, untuk untuk murid-murid di luar dan murid-murid di atas talian uh, dan juga Wani untuk topik komposisi kimia dalam sel ini sebenarnya ada beberapa perkara asas yang perlu dikuasai sebelum cikgu membawa murid-murid kepada teknik menjawab. Apa perkara-perkara yang murid-murid perlu kuasai bagi topik komposisi kimia ini? Okey, dalam uh, apabila apabila kita belajar tentang air kita perlulah boleh memerihalkan sifat molekul air tadi. Mm -hmm. Yang kedua, kita boleh menghubungkaitkan sifat air dengan kepentingannya di dalam sel wani. Ya. Yeah. Seterusnya, kita akan pergi kepada perkara-perkara yang lain yang perlu dikuasai ya. Baiklah, kalau tadi air ialah wakil bagi komposisi bukan organik, maka mari kita lihat apakah keperluan ataupun apakah Ah perkara yang perlu dikuasai bagi kumpulan organik. Yang pertama, murid-murid boleh menyenaraikan unsur dalam karbohidrat, protein, lipid dan DNA. Yang kedua, murid-murid boleh menjelaskan jenis karbohidrat dan lipid. Seterusnya yang ketiga, murid-murid boleh mengkonsepsikan pembentukan dan penguraian karbohidrat, protein dan lipid. Yang keempat, murid-murid perlu tahu bagaimana menulis persamaan pembentukan dan penguraian karbohidrat, protein dan lipid. Yang kelima, murid-murid boleh mewajarkan kepentingan karbohidrat, protein, lipid dan asid nukleik dalam sel. Murid-murid juga perlu boleh menerangkan struktur nukleotida dan yang terakhir murid-murid boleh menghuraikan struktur polinukleotida. Jadi Wani, apabila yang cikgu senaraikan tujuh perkara ini, murid-murid boleh lakukan, maka kita bolehlah menguji mereka. Ya, tapi setahu saya mereka mesti sudah belajar bahagian ini kan cikgu? Ya, ha, sudah belajar. Semestinya bila cikgu sediakan soalan nanti, kita yakin mereka mesti boleh jawab dengan betul, cikgu. Ya, cikgu pun berharap dan cikgu yakin. Ya, mesti. Okey, cikgu. Jom kita teruskan. Baiklah, Wani. Okey, uh, oleh kerana rancangan Road to Success ini ingin membantu dan menjadikan pelajar untuk uh, mempunyai atau mahir dalam menjawab soalan, uh -huh. cikgu akan mulakan dengan memesan beberapa langkah dan tips-tips yang penting okay. sebelum uh, ataupun apa yang boleh pelajar-pelajar uh, jaga semasa menjawab peperiksaan. Yeah. Boleh, Wani? Kita teruskan. Boleh, Cikgu. Sorry, Wani. Okay. Ha, ini dia, tips uh, apa penting. Adalah? Di sinilah, uh, kalau boleh, murid-murid uh, di rumah dan juga murid-murid Cikgu di atas talian sudah pun menyediakan pen, uh, buku nota untuk mencatat. Baiklah, yang pertama, jawapan untuk bahagian A1 ini apabila kita berpindah daripada KBSM kepada KSSM mm -hmm. maka kita ada kertas 1 dan kertas 2. Hari ini cikgu akan memberikan tips untuk kertas 2. Okay. Jadi, di dalam kertas 2, terdapat dua bahagian iaitu A dan juga bahagian B. Mm -hmm. Bahagian A akan mengandungi 8 soalan struktur dan bahagian B mengandungi tiga soalan A, ada C tak faham ni dua soalan AC bagian B dan satu AC di bahagian C jadi hmm. di sini kalau Wani tengok nota ini untuk bahagian A ya yeah, okey bahagian A untuk jawapan bahagian A perlu tepat ha sebab bahagian A ini antara yang banyak soalan dan banyak markah yang mereka perlu kumpul untuk bahagian B dan C kan cikgu Wani masih ingat lagi <laughs> Wani memang cemerlang Wani ya? Allah cikgu tahulah lah. tepat ringkas dan padat Mm -hmm. Lagi satu pesanan uh, cikgu pada murid-murid ialah tidak perlu menyalin semula sebahagian soalan. Mhm. Mm Okey bagi bahagian A. Alright. Okey murid-murid di atas talian, ada tak sebarang soalan? Murid-murid uh, boleh terus bertanya ya yeah. uh, semasa a uh, Kak Wani dan Cikgu sedang berbincang di dalam studio. Aha. Okay? Siapa nak tanya-tanya, jangan malu. Hari ini peluang untuk mereka grab jawapan yang mereka nak tahu pada Cikgu hari ini. Ya, Apa Cikgu, kita boleh teruskan dulu. Okey, baiklah. Okey, selain daripada itu Wani, murid-murid juga boleh mempersembahkan jawapan yang diberikan dalam bentuk angka, perkataan, ayat ringkas persamaan rajah dan juga jadual. Ya Wan ni? Mm -hmm. Okey. Kadang-kadang murid-murid teragak-agak ya mereka uh, tidak pasti. Boleh ke kalau dalam namanya biologi? Ya. Yeah. Uh, nama, uh, subjek biologi boleh ke kita menulis seperti matematik dalam pengiraan? Boleh okay. sama sahaja. Mm -hmm. Okey. Baiklah seterusnya. Yang ketiga, apa yang cikgu nak ingatkan ialah elakkan menjawab dalam ayat yang panjang dan membawa kata penghubung kerana boleh membawa kepada wrong cancel right. Mm -hmm. Ini sangat bahaya. Wrong okay? cancel right. Yeah. Maksud macam mana tu cikgu? Ya yeah, Wan ni, uh, cikgu terangkan eh. Okey. Cuba tengok apa yang cikgu sediakan. Soalan, cikgu biar ringkas saja. Berikan ciri sel tumbuhan Wan ni. Mhm. Mm Jawapan pertama J1. Sel tumbuhan mempunyai kloroplas. Betul kan, Wani? Mm -hmm. Ada kloroplas kan? Wani hijau kan? Ya. Yeah. Dan. Kata penghubung dan digunakan di sini. Gentian gelendong, Gentian gelendong salah. Jadi apabila J1 menghubungkan kedua-dua fakta tadi dalam satu ayat, Wani. Mm -hmm. Berapa markah yang boleh, Wani? Hmm. Untuk J1 berapa markahnya? Satu. Kalau ikutkan satu tapi kat sini dia kata kosong. Ya, tepat sekarang ini yang kita cuba elakkan ya murid-murid. Mm -hmm. Apabila kita menggunakan ayat yang panjang dengan menggunakan kata penghubung, inilah yang akan berlaku. Sebaliknya, boleh Wani tolong bacakan J2? J2, sel tumbuhan mempunyai kloroplas titik ha, dan sel tumbuhan mempunyai gentian gelendong. Ya, apabila kita calon menulis jawapan dalam dua ayat yang berbeza, jadi calon akan dapat satu markah dan yang salah tadi... ...kita tidak akan penalize atau penalty, mm -hmm. denda. Maka masih boleh dapat satu markah. Ya, sebab kalau kita adakan kata hubung di situ... ...boleh jadi itu merupakan satu jawapan yang sama. Jadi kalau salah, salah semuanya. Tepat, Wani. <laughs> Okey, kita teruskan ya. Okey, tips yang terakhir yang cikgu nak sampaikan... ...pada murid-murid ialah rajah mesti dilukis... ...dengan pensel 2B dan dilabelkan dengan pen. Elakkan menggunakan pen untuk melukis rajah. Rajah yang dilukis tidak perlu artistik. Mesti kemas dan dilabel. Yeah. Wani ambil uh, kertas seni tak semasa SPM? tak ambil cikgu tapi kawan-kawan sekelas saya ramai yang ambil jadi saya nampaklah mereka buat macam mana. Ya, <laughs> jadi artistik ni sebenarnya apabila kita melukis garisan tu tadi mungkin ada shading ya pembayang ya. Ata ataupun garisan halus. <laughs> Ini perlu dielakkan dalam lukisan untuk jawapan biologi. Ya, maksudnya kena ringkas asal ada je, boleh. Ha, jangan ambil masa untuk melukis sangatlah kan cikgu. Ya, betul. <laughs> okay, Dan jangan penting tu. Ya, kalau tak label wani dalam mata pelajaran sains, ia akan menjadi gambar. Uh -huh. Tapi kita nak guna rajah. Rajah perlu dilabel. Ya, yeah. betul. Okey, seterusnya cikgu. Okey, baiklah. Kita teruskan. Okey, Wani. Cikgu dah sampaikan ringkasan tentang topik uh -huh. ini. Cikgu juga telah sampaikan tips. Sekarang kita akan masuk kepada road to success. Yes, yeah, itu dia. Jalan menuju kejayaan. Ya. Yeah. <laughs> Jadi, uh, kalau semua murid-murid di atas talian dan juga murid di luar sana telah bersedia, kita akan uji minda. Jom, kita uji minda. Boleh kita teruskan, ini? Boleh, Cikgu. Okey, ini soalan yang pertama. Mm -hmm. Maklumat berikut merujuk kepada fungsi bahan K dalam sel. Okay. Dalam, dalam peperiksaan, Wani... Kita tengok banyak anu digunakan. Uh -huh. Anuns ya, maksudnya perwakilan dengan menggunakan huruf-huruf. Yeah. Okay, jadi dalam hal ini kita gunakan bahan K. Ini satu bahan yang tidak diketahui. Yeah. Dan kita ada pernyataan di sini. Ini satu gaya soalan yang perlu dikuasai oleh murid-murid uh -huh. dengan memahami pernyataan akan membantu murid-murid untuk menjawab soalan. Jadi kalau kita baca di sini, wani uh -huh. medium uh, bahan untuk tindak balas biokimia dalam sel. Yang kedua mengekalkan tekanan osmotik dalam sel. Mm -hmm. Itu yang akan membantu murid-murid untuk memilih. Baca dengan baik pernyataan bagi soalan tersebut. Okey, jadi soalannya apakah bahan K? Mhm. Mm Kat sini ada pilihan jawapan ke cikgu? Ya, Wani, ini ini okay. untuk uh, kertas 1, mm -hmm. mana kita bagi pilihan jawapan dan murid akan memilih satu saja jawapan. Okey, okay, A ialah lipid, B ialah air, C ialah protein dan D ialah enzim. Mm -hmm. Okey, jadi cikgu nak tanya murid-murid di atas talian, siapa yang boleh jawab soalan ini? Ya, yeah, ini merupakan soalan pertama untuk hari ini ya, cikgu. Ya, yeah, betul ni. Siapa nak cuba jawab soalan ini? Ha, siapa yang mula jawab? Siapa tu? Eliana. Eliana, ada bersih lagi Eliana. Ah, uh, saya pilih jawapan dia B, air. B, air. Okay. Betul ke? Alright, kita tengok ya ni. Ya. Yeah. Tepat okay. sekali. pandai. Ya? Nah, maknanya Elena telah memahami apa yang uh, diceritakan oleh pernyataan tadi? Mhm. Mm okay. Alright. Bagus Elena. Soalan seterusnya. Okey, oleh kerana topik ini membincangkan tentang berjenis-jenis komposisi kimia, mm -hmm. maka ini salah satu boleh ditanya dalam bentuk rajah. Mhm. Mm Maksudnya bahan rangsangan diwani ialah gambar. Gambar lah ya. Mm -hmm. Okey, jadi soalannya ialah Rajah 2 menunjukkan contoh sumber disakarida. Disakarida. Ha okey. Jadi dibekalkan satu rajah di situ. Apakah jenis disakarida yang boleh didapati dalam bijirin? Bijirin. Okey. Jadi pilihan jawapannya A, maltosa, hmm. B, sukrosa dan C ialah laktosa. Mari ha. nak cuba. Alamak, cikgu kalau saya cuba saya takutlah cikgu sebab jarang makan bijirin. Saya kalau siapa makan bijirin tu tahu. Oh. <laughs> siapa nak cuba tu? Daniel. Ah ha, Daniel mungkin selalu makan ha, bijirin setiap saya... pagi. Okey, di disu... sila kan Daniel. Saya rasa itu Eh. Okey, kita tengok adakah perasaan Daniel itu betul atau Aha. tidak ya. Yakin ke? Ah, okey, betul. betul. Dia sangat yakin jawapan dia betul. Ya, yeah, okey. <laughs> Bagus Daniel. Daniel boleh cikgu tanya sikit, kenapa Diana pilih maltosa di sini? Sebab um saya tengok kotak Coco Crunch dia tulis gula gula malt. Jadi saya rasa maltosa. Ha. Ah, cik, uh, sangat menarik eh yeah. Rupanya apa pendedahan di sekeliling mm -hmm. apabila murid tadi boleh mengintegrasikan maklumat mm -hmm. boleh membantu dalam pembelajaran. Betul cikgu Dania. Tanya Ibu adanya. tak dia sangka dia. ya, kamu nak cakap macam tu sebenarnya. Maksudnya daripada kotak Coco Crunch. Maksudnya kita tahu dia selalu sarapan pagi, cikgu. <laughs> Sebab dia beli bijirin-bijirin itu. Oh, betul, Ani. <laughs> ya? Betul. Ah, uh -huh. Okey, bagus. Alright. Terima so, kasih. Terima kasih. Soalan seterusnya, nombor tiga. Uh, rajah tiga menunjukkan pembentukan uh, maltosa daripada molekul P dan Q. Wan ingat tak tadi masa awalannya, bila cikgu ada senaraikan mm -hmm. antara perkara yang perlu dikuasai oleh muridlah tentang pembentukan dan juga penguraian. Mm -hmm. Jadi soalan boleh bertanyakan tentang perkara ini. Ini yeah. contoh ni ya. Okey, jadi kalau kita tengok di sini ada anak panah yang menunjukkan sebelum dan selepas. Jadi apakah soalannya? Soalan bertanyakan tentang apakah molekul P dan molekul Q. Mhm. Mm Okey. Siapa yang boleh jawab soalan ini murid-murid atas talian. Siapa Mula nak cuba? Tak? Ah, saya cikgu. Okey, dipersilakan Mirza. Ah, uh, jawapan dia A, glukosa dan glukosa. Okey, glukosa dan glukosa. Aha, betul. Okey, betul ya. Okey, tapi kan cikgu patah balik siap. Jawapan betul Tania, Mirza, Tanya Tania Mirza. Kasih. Cuma Okey, cuma yang untuk murid-murid di di luar sana, murid-murid di rumah, kenapa Mirza Takiah tadi menjawab mm -hmm. glukosa dan glukosa? Jadi cikgu nak uraikan sedikit ya Wani. Kalau mm -hmm. tengok di sini, sebenarnya P dan Q merujuk kepada maltosa. Yeah. Ya, jadi apabila P dan Q merujuk kepada maltosa, ini menunjukkan pecahan ataupun mm -hmm. pembentukan, kalau kita patah balik pengurayan Wani, uh -huh. maltosa dibentuk oleh dua molekul glukosa. Aha. Lepas Mirza Takiah tadi memberi jawapan A. A, glukosa dan glukosa. Ya, Wani. E. Okey, tadi habis Mirza untuk uh, soalan ini nombor tiga. Dan sekarang ini kita nak jawab lebih banyak soalan. Namun, kita nak rehat dululah. Dan kembali sebentar lagi dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didek TV. KPM. Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita hari ini Cikgu Marjana Yusof dan para pelajar dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor Selangor. Okey Cikgu tadi kita dah buat beberapa soalan dan kita nak teruskan sesi pembelajaran kita hari ini bersama dengan para pelajar yang ada di talian dan mereka yang di rumah. Dipersilakan Cikgu. Terima kasih Wani. Ya. Pelajar-pelajar di atas talian okey. Masih, Masih betul -betul sangat. Sangat semua. <laughs> Okay, okey, okey. Okay, okay. okay, Alhamdulillah. okay, langang, langang. okay kita teruskan ya. Okey, kita akan pergi kepada contoh soalan yang keempat mm -hmm. ya untuk topik komposisi kimia dalam sel. Yeah. Okey, jadi yang keempat ini Wani, uh, di mana apabila kita bercakap tentang penguraian dan pembentukan maka ia boleh datang dalam bentuk persamaan kimia. Mm -hmm. Kalau tadi tengok pilihan jawapan A B C D ialah persamaan kimia, kan ya? Okey, soalannya ialah antara berikut manakah mewakili hidrolisis protein? Mm -hmm. okay, kita ada empat pilihan jawapan di sini. Yeah. A B C dan D di mana protein, uh, sorry, pilihan untuk A polipeptida terurai kepada air dan dipeptida. Bagi B, dipeptida ditambahkan dengan air terurai kepada polipeptida. Bagi C, dipeptida terurai kepada air dan polipeptida. Dan di air ditambahkan kepada polipeptida akan diuraikan kepada dipeptida. Sebelum mm -hmm. cikgu buka soalan ini kepada murid-murid, untuk pertanyaan ini, dalam topik ini ada dua jenis uh, tindak balas. Mm -hmm. Dua sahaja. Sama ada hidrolisis di mana menggunakan air atau kondensasi di mana ianya menghasilkan air. Okey, kalau kita dah bersedia, cikgu minta murid-murid uh, di atas talian, siapa nak cuba soalan ni? Silakan. Siapa nak cuba soalan nombor 4? Okey, dipersilakan Putra. Ah, uh, sebab uh, soalan dia tanya pasal hidrolisis iaitu proses pemecahan daripada bahan kompleks ke bahan yang ringkas. So saya rasa jawapan dia D, cikgu. Confident Putra? Ya, kian. Ah. Okey, jom okay. so kita tengok. Baiklah, kita tengok ya. Okey, pandai Putra. Yeah. Jadi air ditambahkan kepada polipeptida dan dapat hasilnya dipeptida. Mm -hmm. Terima kasih Putra. Okey, soalan seterusnya. Pernyataan berikut adalah berkaitan dengan bahan R. Mm -hmm. Tidak membentuk ikatan kimia dengan atom hidrogen tambahan. Asid lemak hanya mempunyai ikatan tunggal antara karbon. Jadi Wan ni, kadang-kadang kita tengok soalan A, B, C, D atau objektif ini di mana pilihan jawapan tadi diberikan macam mudah. Uh -huh. Tapi sebenarnya, murid-murid tadi perlu menggunakan beberapa aras pemikiran untuk sampai kepada pilihan jawapan yang tepat. Betul. Okey, jadi dalam soalan dalam pernyataan ini, soalan yang ditanyakan ialah apakah makanan yang mengandungi bahan R? Okey, jadi pilihannya Okey. A mentega, B ikan salmon, C avokado dan D ialah minyak zaitun. Mhm. Mm Okey. Ah silakan murid-murid, siapa boleh tolong cikgu jawabkan soalan ni? Siapa pula nak cuba? Ah uh, saya. Okey, persilakan Alisha. Um, uh, penyataan tu menunjukkan um, uh, bahan R tu uh, lemak tepu. Jadi saya pilih jawapan dia A. Mentega. Okey, mari kita lihat. Alright, okay, bagus. Ya? Jadi untuk murid-murid di rumah, kalau murid-murid tengok B, D dan C uh, merupakan uh, mengandungi lipid atau lemak tidak tepu. Mm -hmm. Bermakna uh, lemak tidak tepu lebih baik berbanding dengan lemak tepu untuk kita ambil dalam tubuh badan kita. Yeah. Jadi dengan pengetahuan tentang sifat-sifat lemak tadi, Wani, mm -hmm. boleh membantu kita memilih pemakanan yang lebih baik. Ya, betul. bagus okay, so Alicia. Okey, soalan seterusnya. Okey, soalan enam. iaitu soalan terakhir untuk uh, objektif ya. Uh -huh. Okey, rajah enam menunjukkan sebahagian daripada struktur membran plasma satu sel. Satu keratan keratan dari daun tumbuhan hijau dan tisu adipos di bawah kulit manusia. Jadi kita tengok oh, ni, rajah yang dibukakan menceritakan tentang apa yang berada dalam stem soalan tadi. Kita nampak di situ ada membran plasma, kita nampak ada keratan daun dan kita nampak juga ada tisu di bawah kulit manusia. Mm -hmm. Sel sel tisu adipos ya, bawah kulit manusia. Jadi soalannya bahagian berlabel P, Q dan R dalam rajah di atas terdiri daripada bentuk-bentuk lipid yang berbeza. Apakah bentuk-bentuk lipid ini? Jadi pilihan jawapan yang diberikan untuk P, Q dan R, A, B, C dan D. Hmm. Mana satu? Agak ya, mana ini? satu. Okay, hmm. Siapa yang boleh bantu cikgu jawab? Siapa nak cuba? Hakim nak cuba Hakim? Saya ya, cikgu. Oh, Okey, kan Hakim. Ya, cikgu. Um, berdasarkan bentuk-bentuk tu, saya rasa jawapan dia adalah C. C, C, Okey, kita lihat, uh -huh. okay, okay betul bagus. ya, bagus, alright, jadi uh, kalau kita tengok P mewakili fosfolipid, iaitu uh, lipid eh, jenis lipid di dalam membran plasma atau semua sel kita ya, wani membran plasma ni. Uh -huh. Yang kedua Q dalam tumbuhan ada lilin dan di bawah kulit kita ada lemak. Yeah. Uh, jadi kawan ni kalau kita makan uh, kandungan makanan yang mengandungi kandungan lemak yang tinggi maka ia akan tersimpan di bawah kulit kita. Yeah. Ha ya Betul. lama kelamaan dia ya, kita akan uh, jadi lembut macam cushion. <laughs> Okey, comel <laughs> macam <laughs> tu. Okey. Wah kita dah selesai bahagian pertama wani sebenarnya untuk soal objektif. Okey. Okay? Alright. Kita nak masuk bahagian seterusnya. Ya. Tu dia. Okay? Take it to the next level. Ha, ha. Right. Kenapa nak selow ni sebab macam yang cikgu uraikan tadi kertas dua dalam biologi ini macam wani dah cakap menawarkan jumlah markah yang lebih banyak. Ya, betul. Okey. jadi di sini cabaran telah ditingkatkan. Uh -huh. jadi kita tengok macam mana adakah murid-murid di atas talian boleh bantu cikgu untuk uh, berkongsi dengan murid-murid di rumah tentang bagaimana untuk menjawab soalan-soalan struktur. Okey. Okey. Baiklah. Okey, untuk soalan struktur ini, jawapannya adalah lebih, responnya lebih panjang. Uh -huh. Okey, kita tengok soalan yang pertama ya. Cikgu kongsikan di sini jadual menunjukkan makanan yang punya jenis lemak yang berbeza. Kita ada gambar M, kita ada gambar N di sini Wani. Jadi gambar N itu telah diberikan sedikit caption iaitu minyak masak, minyak ikan contoh kepada gambar M. Manakala bagi N, mentega dan lemak haiwan. Okey, jadi soalan yang pertama tentang gambar rajah ini. Namakan jenis lemak untuk M dan N. Hmm. Okey dan markah yang diberikan di sini ialah dua markah. Dua markah. Ya. Hai. sebelum sebelum murid-murid menjawab, cikgu cuma nak berkongsi tips sedikit Wani. Bagi kata tugasan namakan, murid-murid perlu memastikan ejaannya betul. Okey. Ejaan perlu betul Wani. Ya. Hmm. Okay. Ejaan. Ya, okey. Okay. Baiklah. Okay. Jadi uh, siapa yang nak cuba soalan ni silakan. Siapa nak cuba ni? Dua markah saja. Saya nak cuba. Eliana. Boleh Eliana. Ha. Uh, disebabkan minyak masak dengan minyak ikan ialah cecair dalam su bilik, saya kata M minyak masak dan minyak ikan ialah lemak tak tepu. Manakala mentega dia bentuk pepejal dalam su bilik, jadi saya kata N ialah lemak tak lemak tepu. Mhm. Mm Okey, jadi M ke? Lemak tidak tepu dan N ialah lemak tepu. Lemak tepu. Jawapannya betul. betul. Okey. Ani Aliana. Uh, ya. Jadi kan kalau uh, Wan ni dengar tadi Aliana telah menerangkan kenapa uh, dia memilih lemak tepu, uh, M sebagai lemak tepu tak tepu dan lemak tepu. Aliana uh, ada berkongsi dengan kita kerana dia tahu daripada rajah tadi minyak masak wujud dalam bentuk cecair Wan ni. Ya. Yeah. Manakala kalau lemak tepu tadi pada suhu bilik akan kita wujud wujud dalam bentuk pepejal. Mm -hmm. ha, jadi itu memandu pe pe pengetahuan Eliana memandu Eliana untuk mendapatkan lebih maklumat daripada rajah. Yeah. Ya. Kata cikgu cakap awal-awal ni untuk soalan struktur atau kertas dua, ianya satu level up. Next level. Next level. Okey. <laughs> Okey, jom kita tengok level seterusnya. Jenis, -jenis yeah. soalan ah, seterusnya. gambar Raja yang sama. Tapi soalan berikutnya. Mm -hmm. Nyatakan dua perbezaan di, di antara M dan N. Maksudnya, tadi kita dah kenal pasti lemak tepu dan lemak tak tepu. Apakah perbezaannya? Okey, siapa yang boleh jawab soalan nombor dua ini? Okey, siapa nak cuba dua markah lagi? Saya, saya pula. Okey, Daniel, persilakan. Saya cuba. Okey, uh, saya saya curi jawapan Elena tadi. Dia kata lemak tak tepu macam minyak tadi kan. Dia wujud eh uh, cecair dalam keadaan bilik apa dalam suhu bilik dia cecair manakala yang mentega tadi lemak tepu dia pepejal dalam suhu bilik kita boleh tengok perbezaan dalam fizikal dia mm -hmm. jadi, jadi fizikal. jawapan yang sebenarnya adalah lemak tak tepu minyak tak cecair eh cecair okey ah mm -hmm. uh, jadi uh, Daniel tadi uh, telah berkongsi jawapan ah uh, kerana perbezaan antara M dan N satu dalam bentuk cecair, satu dalam bentuk pepejal. Mm -hmm. Okey, jadi soalan ini ialah dua markah. Jadi Wani, pelajar boleh menambah jawapan dengan menceritakan satu lagi sifat lemak tepu dan lemak tak tepu, itu dari segi ikatan karbonnya Wani. Okey. Okey, jadi M mempunyai sekurang-kurangnya satu ikatan berganda antara karbon manakala N iaitu asid lemak hanya mempunyai ikatan tunggal antara karbon. Mhm. Mm uh, okey, jadi uh, tapi dalam sekurang-kurangnya satu manakala okey, dalam ni Potong. <laughs> Typing error. Minta maaf ya. Okey. Alright. Jadi pelajar dah boleh tahu dah cara untuk menjawab soalan perbezaan ini macam mana? Tadi uh, Daniel ya? Daniel dah tolong jawabkan. Ha, jadi jawapannya betul ya cikgu? Jawapannya betul cuma Dani dapat satu markah wani. Mm -hmm. Jadi cikgu tambahkan satu lagi poin. Okey itu dia. Mungkin dia dah boleh tahu cara sebenarnya untuk menjawab soalan ini ya cikgu. Ya betul. Alright. Okey jom kita nak teruskan seterusnya. Ha, sebelum tu wani cikgu nak tanya tentang bercakap tentang lemak ni, mm -hmm. lemak tepu dan lemak tak tepu. Ah uh, wani kalau lah ya, kalaulah wani makan dua jenis kek. Mm -hmm. Satu dibuat dengan dengan majerin, mm -hmm. satu dibuat dengan butter, yang mana wani rasa lebih sedap? Lebih sedap pengalaman Wanilah kalau ikutkan semestinya butter lebih sedap lah cikgu tapi lemaknya banyak lah. Okay, jadi cikgu tak payah teruskan lah. <laughs> Sebab okay. Wain pun selalu buat kek. Kit. Kita tahu kalau guna butter tu lebih elok dan lebih sedap semestinya. Tapi kandungan yeah. itu tidak elok kalau sering diambil lah cikgu. Ya yeah, betul. Jadi um, boleh ambil kadang-kadang. Ya. Yeah. Okey yeah. cikgu kita nak teruskan dengan soalan seterusnya. Tapi kita nak berehat seketika lah. Kita bagi peluang dekat anak murid cikgu untuk refresh balik uh, apa minda mereka untuk jawab soalan yang lebih susah selepas ini. Dan anda di rumah jangan ke mana-mana kerana kita kita akan kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri serta cikgu kita, cikgu Mardiana dan para pelajar dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor. Okey, kita dah buat beberapa soalan tadi dan kita nak sambung pembelajaran kita hari ini bersama dengan cikgu Mardiana. Dipersilakan cikgu. Ya, terima kasih Wani, kita teruskan. Okey, seterusnya Raja satu menunjukkan triglycerida. Okey, sekejap ya Wani. Gambar ni. -hmm. Okey, sekejap cikgu tak jumpa. dia berbertindih tadi takut pelajar ha. tak nampak soalannya ya. Okey. Boleh ke cikgu? Sekejap ya. Okey, kalau macam tu kita terus perbincangan di sini. Okey, ha. boleh. Berdasarkan kerja satu namakan proses P dan diterangkan Okey sebenarnya Tuan ni satu lagi tadi kita dah buat analisis yang kedua ialah kondensasi. Mm -hmm. Ya. Jadi Garajah tadi sebenarnya menerangkan tentang proses kondensasi di mana bagaimana asid lemak bergabung tiga asid lemak bergabung dengan satu uh, molekul gliserol untuk membentuk satu molekul lipid. Mm -hmm. nah, ya, jadi ini juga uh, ialah apa yang terkandung apabila kita belajar tentang lipid. Mm -hmm. Okey. Uh, kita teruskan ini, ya? boleh cikgu. Okey. Jadi soalan seterusnya, kita tengok dalam rajah ini. Kalau Wandi nak tahu biologi ini banyak menggunakan rajah. Ya. Yeah. Jadi salah satu kemahiran kemahiran perlulah cerdik rajah. Mhm. Mm Okey, jadi rajah 2.1 menunjukkan contoh makanan dari kumpulan karbohidrat yang tertentu. Jadi kita tengok di sebelah kanan ada madu dilebelkan dengan P. Dan kita tengok di sebelah kiri ialah ubi kayu. Mm -hmm. Up -up semua label atau catatan pada rajah sebenarnya, Wani, tujuan membantu pelajar untuk menjawab dan dapat markah lebih baik. Ya. Yeah. Okey. Okay, soalan pertama untuk rajah tadi, namakan jenis karbohidrat bagi contoh makanan tersebut. Okey, kita ada P dan Q. Baiklah, ha. murid-murid, siapa boleh cuba? Siapa nak cuba jawab dua markah? Siapa nak cuba? Putra. Ah, uh, saya, saya cikgu. Okey, dipersilakan. Ah, uh, uh, boleh tengok gambar balik cikgu. Ah, uh, saya tak nampak dari gambar tadi. Okey, tu dia. Ah, uh, Okey, dia nak contoh. Okey, madu ni adalah uh, gula monosakarida dan ubi kayu adalah polisakarida. Mm -hmm. Okey, kita tengok jawapannya. Mari ha? kita lihat. Okey. Okay, betul. Okey, tepat sekali ya. Okey, jenis karbohidrat. Uh, jadi uh, kita tengok soalan selepas ini apa pula? Okey, sebelum uh, cikgu rakan soalan ini, cikgu cuma nak uh, menyampaikan tips lagi ya. Sekiranya A ada pecahan satu dan dua murid-murid, bermakna ia bercakap tentang perkara yang sama. Uh -huh. ha, jadi jangan keluar kotaknya. Alright. Jadi yang kedua, Nyatakan kepentingan karbohidrat dalam sel bagi tumbuhan Q. Okey, karbohidrat, apakah kepentingan bagi tumbuhan Q tadi ya? Okey, silakan. Siapa boleh jawab ini? Satu, satu markah sahaja. Ya, satu markah saja. Uh, saya cikgu. Okey, okay, okay. Alisha. Silakan. Um tumbuhan ada karbohidrat uh, yang bernama selulosa. Uh, jadi selulosa itu uh, membentuk struktur utama dinding sel tumbuhan. Mm -hmm. Okey. Mm -hmm. Okey betul ya. Betul. dan di sini Alisha, Alisha telah dapat jawab satu. Cikgu bagi satu lagi contoh polisakarida dalam yang penting dalam Q tadi ialah kanji. Di mana tempat simpanan makanan utama dalam tumbuhan? Kanji. Sebab tu ubi ada setengah-setengah tumbuhan yang memang membekalkan kanji kepada kita. Mhm. Mm Sebab so, dia boleh simpan benda tu. Ya. Yeah. Alright. Okey, bagi B pula di sini. 2.2 menunjukkan tindak balas penghasilan maltos. Ya, kematos okay. ini sejenis karbohidrat juga. Jadi rajah dibekalkan untuk soalan ini. Aa, kita nampak ada anak panah, anak panah sentiasa bermaksud sebelum dan selepas. Uh -huh. Jadi pada awalnya kita nampak rajah ada melabelkan amilase, amilase sebagai enzim dan ada anak panah yang terakhir kita nampak ada perubahan pada struktur tu ini. Betul? Okey, apakah soalannya? Namakan proses Z dalam penghasilan maltos. maltos. Ya, okey. Satu markah. Siapa nak cuba? Ya, Diego. Hakim, pleasekan. Prosesnya uh, proses dia itu adalah proses hidrolisis. Proses hidrolisis. Okey. Alright. Betul, Bagus, ya? Hakim. Okey. Terima kasih, Hakim. Okey, nyatakan perubahan warna larutan iodin setelah ia dititiskan ke atas contoh makanan yang mengandungi kanji. Okey, uh -huh. kita buka soalan Wanif. Kalau kita tengok iodin ialah satu uh, bahan kimia yang sangat biasa digunakan dalam makmal untuk menguji kehadiran kanji. Uh -huh. Ya, tetapi uh, untuk untuk menggunakan iodin sebagai bahan bahan menguji, pelajar perlu kemahiran untuk apa perubahannya atau apa yang berlaku pada iodin tadi? Sekiranya ada kanji yang hadir pada bahan ataupun sampel. Mm -hmm. Okey, siapa boleh jawab soalan ni murid-murid? Satu markah. Okay, saya. Silakan, Ana. Ah, uh, dengan kehadiran kanji, warna perang kekuningan larutan iodin akan bertukar menjadi biru hitam. Okey. Mari biru kita semak. Biru hitam. Mm -hmm, betul. Ya, iodin 1 ini sebenarnya boleh digunakan juga sebagai disinfektan. Mm -hmm. Dan untuk menguji kehadiran kanji. kanji. Okay. Bagus, Eliana Okey, kita teruskan. Alright. Larutan Benedict dititiskan ke dalam beaker yang mengandungi larutan M. Ia bertukar warna dari biru kepada mendakan merah bata. Apakah inference yang boleh dibuat terhadap pemerhatian tersebut Maknanya Wani, ada juga soalan Yang memberikan pemerhatian Ataupun hasil eksperimen Dan meminta pelajar untuk memberi inference Inference hmm. Okey, jadi uh, Siapa yang boleh memberikan inference kepada soalan ini? Siapa pula nak cuba? Pelajar perempuan? Saya pula cikgu Okey, Daniel Okey, boleh Daniel Ya, cikgu larutan M itu. Kejap saya kira. Okey, saya dapat kita perumuskan yang larutan M tu ada gula penurun. Sebenarnya wah oh, ni lucu Daniel ni ya. Cikgu tak pasti apa yang dikiranya ya, pandai dia ber, berlakon. Ya, mungkin ha. ke kriteria dia ada jawapan cikgu? Ya, mungkin. Kita tengok betul tak jawapan Daniel tadi. Okey, ya, betul. Sebenarnya betul ya. Okey, jadi uh, sebenarnya dalam Didik TV, uh, kita pun telah ada buat satu rancangan untuk membezakan gula penurun dan bukan penurun, Wani. Ya? Mm -hmm. Jadi, cikgu nak tanya pada murid-murid, apakah beza, bagaimana kita tahu kehadiran gula penurun apabila kita uji dengan lautan benedik? Silakan, siapa boleh jawab? Putera nak jawab? Dengar tak soalan? Jelas tak soalan cikgu tadi, anak-anak? jelas tak. Siapa nak cuba? Mungkin cikgu boleh ulang. ulang cikgu ulang. Okey, cikgu, ha, cikgu ulang. ulang Okey. Dalam topik empat topik uh, empat komposisi kimia ini, salah satu aspek atau salah satu uh, perkara yang penting ialah tentang pembelajaran gula penurun dan gula bukan penurun apabila kita bercakap tentang karbohidrat. Jadi soalan cikgu pada murid-murid ialah bagaimanakah larutan Benedict berfungsi? Uh, untuk untuk membuktikan kehadiran gula penurun tadi. Bagaimana larutan Benedict berfungsi? Apakah warna larutan Benedict? Ha, semua muka berfikir tu cikgu. <laughs> Bagi okay, tahu tak? Ha, kalau tak tahu kita kena minta cikgu hmm. jawapannya lah cikgu. Ya, yeah, okey. <laughs> okay, Jadi Mungkin mereka nak kena refresh kembali. Ya, yeah, haa. -ha. Mana dia tak tonton di TV lagi <laughs> ni Wan ni. Okay. Kena tengok ulangan ni. Kena nih. tengok ulangannya. Okey, <laughs> warna Benedict berwarna biru kerana ia mengandungi kuprum 2 oksida. Mm -hmm. Jadi sekiranya terdapat kandungan gula penurun di dalam sampel tadi, maka kuprum 2 oksida akan diturunkan kepada kuprum oksida dan ini akan menukarkan warna biru kepada mendakan merah. Bata. Okey, semua dah boleh take note ya, jawapan tu. Kalau cikgu tanya lagi lepas ni dah boleh jawab dah. <laughs> Alright cikgu, jom kita teruskan. Okey Wani. untuk latihan soalan, inilah yang terakhir sebenarnya. Mm -hmm. Kita dah selesai dengan soalan. Kita dah habis ini untuk bahagian uh, A dan juga bahagian B ya, tadi cikgu? Ya, dah ada dua bahagian kita dah selesaikan tadi. Alright. Jadi nampaknya kita dah uh, siap buat semua contoh soalan untuk biologi ni lebih-lebih lagi dalam bahagian komposisi kimia dalam sel. Uh, cikgu pun dah ajarkan kepada mereka semua. Jadi mungkin cikgu boleh bagi uh, sedikit ringkasan dan rumusan atas apa yang kita telah belajar hari ini cikgu. Okey. Um... Wani ada masa tak kalau cikgu nak buka soalan kepada murid-murid sekiranya mereka ada perkara yang nak ditanya? Okey boleh. Cikgu boleh tanya mereka ataupun mereka boleh tanya cikgu. nak tanya dulu lah. Ada pelajar ada soalan tak untuk cikgu? Silakan murid-murid kalau ada apa-apa nak tanya. Mungkin tadi tak sempat nak tanya dan Aha. dan ada yang tentang daripada awal sampai akhir perkongsian kita ada sebarang soalan silakan. Uh -huh. Untuk menjawab sebarang kekeliruan anda. Saya, jago. ah Daniel. Daniel. Okey, Daniel, ada kira kalkulator lagi ke? Kalau tak ada boleh tanya cikgu soalan. <laughs> uh, soalan ni bebas tentang bab 4 eh? Ya, yeah, apa-apa saja Daniel, silakan. Uh, sebab kita tak sentuh tentang asid nukleik tadi. Jadi saya nak tahu apa yang membezakan antara deoksiribonukleik dengan uh, RNA, DNA dan RNA. Okay. Ribonukleik. Okey, terima kasih Daniel atas soalan. Okey, tadi soalan Wani, itu Wani sebenarnya dia bertanya tentang perbezaan antara DNA dan RNA. Mm -hmm. Asid nukleik yang terdapat dalam semua nukleus iaitu nama kromosom Wani kalau Wani tahu kan? Mm -hmm. Tapi DNA lebih lebih familiar. Yeah. Jadi DNA ni sebenarnya dan RNA kedua-duanya dibina oleh asid nukleik. Okay. Dan dua-duanya boleh dijumpai dalam sel. Mm -hmm. Tapi ada perbezaan. Okey Daniel, ya. cik akan huraikan dan uh, mudah-mudahan juga tolong take note. DNA dan RNA boleh dibezakan dari segi bilangan ikat, uh, bilangan uh, ikatannya. Satu, satu ialah uh, berbenang ya minta maaf. Satu ialah tunggal, satu ialah ganda dua. Ya, dan mereka juga boleh dibezakan daripada base bernitrogennya. Kalau DNA mempunyai empat base bernitrogen iaitu A, T, C dan G. Mm -hmm. Manakala kalau RNA, A, U, C dan G tidak ada T dalam RNA dan tidak ada U di dalam DNA. Uh -huh. Beza seterusnya ialah DNA hanya boleh dijumpai dalam nukleus, manakala RNA boleh dijumpai dalam kedua-dua nukleus dan juga sitoplasma. Mm -hmm. yeah. Itu dia jawapan untuk Daniel tadi dan harap menjawab segala persoalan Daniel ya. Dan kini kita sudah tiba ke penghujung rancangan Road to Success dan Wani nak ucapkan terima kasih banyak, banyak kepada Cikgu Mardiana Yusof dan juga enam para pelajar dari Sekolah Menengah Sains Ulu Selangor iaitu Daniel Hakimi, Nur Eliana, Hakim, Mirza, Putra Daniel dan juga Alisha Iman. Terima kasih kerana menjadi pelajar yang sangat sporting selama satu jam ini dan Wani doakan agar anda berjaya mendapat markah yang cemerlang untuk subjek ini. Alright. Jadi kepada anda semua, terima kasih kerana menonton. Dan sekian sahaja dari saya, Wani Keri, Dan juga Road to Success SPM 2021. Kita jumpa pada episod akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum. Saya Azhani binti Arifin untuk anak mama Muhammad Afa Mukri dan semua anak-anak calon SPM 2021 tugas anda semua adalah berdoa dan berusaha sebaik mungkin manjada wajada siapa berusaha dia berjaya selebihnya kita serahkan kepada Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim terus berjuang dan jangan pernah menyerah I know you guys can get through this. All the best. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Asia, ibu kepada Nur Amira Arisha, calon SPM 2021. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM. Semoga dapat menjawab dengan tenang dan cemerlang di dalam peperiksaan. Jadikan cabaran COVID-19 dan pembelajaran norma baru ini bukan penghalang kepada kejayaan dan seterusnya berjaya dengan cemerlang menjadi uh, insan yang berguna kepada ibu bapa dan juga negara.